Fire Sprites, dia akan target orang yang nearby. Fire Sprite kita ada dah ni. Jet nama dia. Ability Air Strike. Air Strike ada ni. Tengok bila ada yang orang yang target. Target ni. Nah, bila target ada satu Air Strike yang tak baik. Kita nak target orang ni. Dia asyik select kita kan. Tunggu lah ya. Nah. Bye. Slap. Wee. Kena. Ha, kill sweet. Ha, dapat. Oh. Tu dia. Tu dia lagi seorang. Baik. Jangan lari. Dia nak korek lubang masuk dalam. Cepat. Kita tak boleh. Kita akan slow sebab itu snow. Yang lagi best apa ni? Yang paling overpower glove kita ialah ni. Reaper. Kenapa? Dia ada 20 saat untuk dia slap kita keluar. Kalau tak dia yang kena. Dia yang kena ni. Masuk nanti ni kita dapat charge. Tengok. Ada timer atas ni. 24 saat. Bang. Dah hilang. Dah berjatuh. Kena. Tinggal pula. Ha. Cuba. Ha, dia pula. Atau dia pula. Ada. Ha. Umai wa mu shindeiru. Oh, mak. Kill streak sama-sama. Oh, ini kena lari sikit ni. Kill streak yang sama-sama. Kita ada satu. Kita masih ada 10 saat dia dengan sama dengan dia. 5, 4, 3, 2, 1. Dah, kita sama-sama kalah. Bukan. Itu kita punya ability. Bila kita dah dapat banyak kill, kita macam tu. Haa, itu dipanggil extended. Kita waduh. Kena tipu. Wow, cik. Kita pun boleh buat guna ni standard. Lemah je standard tu. Ni standard. Glove yang keempat. Slap. Aduh. Kita tak suka betul ni. Sabar. Aduh. Jangan. Cik. Kena jet. Kena. Aduh. Okay. Standard awak. Standard dah kalah. Itu bull. Bull dia lah. Walaupun. Yang rasanya kan. Yang paling best apa tau. Ni. Golden. The last glove for the video. This is the golden glove. Slap. Wait for my ability. No. Oh, it's conveyor. No. Wait. I think I want to show the last thing. Wait. Double slap. And the last one, power up slap. When you get power up, nobody can slap you, and you will fly like a spider. Hang on, bang! Ah! Jadi Goku. Kita masih hidup. Rasanya kita kena target. Tak. Alamak, dia invisible. Haa. Apalah. Tengok. Dagak dia boleh nak kejar. Get this guy.
What? Flypan. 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 Wee. Oh yeah, kita dah dapat glove baru. Glove baru. Jom tunjukkan glove baru ni. Slow lagi. Baik. Tak akan miss. Aduh. Last video, last slapper. The new slapper that I got. It's called it. Oh, balloon ni. Inflate. I can fly. Use balloon. You know how to do it. It's infinite balloon and we fly. Oh yeah, you can just click bullet. Nanti kalau slap orang, nanti dia trample orang. Trample orang. Ada faedah lah, kita boleh terbang. Kita susah nak jatuh lah. Oh lama. Ha tu bagi dia bola. Nanti dia, oh dia nak pecahkan. Tengok bagi dia. Kita boleh terbang. Maksudnya kalau kita jatuh, tengok. Tengok kalau kita nak pergi ke mana-mana. Lompat je. Oh yo, boleh sampai ke sini. Okey dah. Slap apa tu? Muka ada slap up. Ada slap. Ada satu slap pelik kat atas ni. Kena rasanya itu memang untuk yang pelik tu. Itu warp. Kenapa ada warp? Lompat. Tunggu, tunggu, tunggu. Sikit. Patutnya jangan slow deh. Satu default. Oh, default lah cara nak dapat. Ya. Endingnya slapper ni kat sini kan. Apa siapa? Oh, tu. Tu. Slapper ni lah. Kena pergi default. Nak dapatkan slapper ni. Buat benda ni kat sini. Ha tu. Ha tu. Ha tu. Kena klik. Dah lah. Dapatkan lagi satu kali chance. Dapat benda tu boleh pijak. Maksudnya kena klik. Kita tahu kena klik. Tu dia. Jadi. Klik, klik, klik. Apa ni? Oh, ini potato lah. Kita lupa. Potato slap. Rupanya dia menyorok kat situ. Sama juga macam ni, error. Oh, kita tahu sekarang caranya untuk dapat apa. Tu. Brazil. Lompat. Lompat. Slowly going down. Slowly berjeli. Slap. Lepas tu cara dia. Lompat. Slap, slap. Satu. Yep. Nasib baik. Lompat. Pergi ke sana, pergi ke sana. Pop balloon. Boleh lah. Alamak, macam tak boleh. Tak boleh, dia tak nak float. Brazil. Oh, alamak. Brazil portal ke Brazil. Susah betul nak dapat. Infinite ni lah cara ni. The last thing. Get inflate. Woo. Load. B. Load inside of a tree. Know what to do here. I'll inflate the glove. Jump. Why did that not jump? No, give me a last chance. No. Okay, goodbye guys. Make sure to like and subscribe. Peace.